everyone, welcome back to my new video. At ito le, ekta mui nian jadi kawal mentah kado. Lagi nengah kam gure, nah kinde nilai kinde kacai itu kan. Hei di boleh se, tu mui jai udih se. Mui orang breakfast boleh se, ila kam jauh boleh se. Tu mui kam kiman baji cai, kam tu le mui. Eight in a day cai, apa four in a day video cai. Tu kan dikai tu, ay kiman kena kam jai, nak kina kaki tebra ay itu kan sok dikai tu. Tuh, apa ni kan skip nak mana cai tu, mungkin kena kam guna tak kiat ya. Tu mungkin nak nak mungkin nak kam tu. Apa ni kan skip nak mana pasti cai tu, yang dia pura dikai tu. Kita jauh leh cai. Tu panis nak kita jauh leh cai. Akhirnya oleh mungkin ni usina. Pacarnya na, top kuri je. Pacar dia dia sa. Dia aje na umur, pacar dia top. Hello. Hello everyone. Ma'am. Very good. Mula na kita jawab dah. Saya kita jawab dah. Pacar, mula. Pacar na, pacar tu itu ya sen. Saya dia na kita, tuh dia jawab dah. Aje ni mui pujuk dia utara kat saya tu jadi tanah kau jadi tanah mui pasai tu kita pergi dia ni kita dah ikut lagi jauh dah. Baik. Ia jaya si ulo bapa yang nampak ni. Bapa, mami, bapa. Let's go. Jaya si, ya. Let's go. Jaya si. Nah, kalau kofas. Look here, look here, pos. Wow, jalan. Kofas, mana? Nem. Kalau cai. Itu macam modern. Hello, bye bye. Kita tu le pada tu sekolah mau cari di sini, dia mau ina orang dia mau ina kamjaya sini, kamjaya lah. Orang dia boleh sini, raja sini, saya dah kiri. Hello guys, ini tu le mula kamset tu pun sih, mui kote kampure tu cakap tu itu aje, bar lah kat rumah mana itu ya, mui dia under dekam kampure sih, mui dia bar tu cuanek tapi nak na, dia mui kala dia under de kala nak kampure sih, itu dia. Hello guys, ini tu le mui di bawah dia. Ini lagi, ini lagi. Ini ada kardis, kardis lagi ada. Poni kecil na, kardis ini ada. Poni kecil ni, kita itu mix boleh, jangan buat lambat lagi na. Ini dia boleh, ini mix isi tilai pun nak guna lagi. Inaga first court mai boleh tu. Inaga normal ikat ini na. Inaga guna inaga mila bol lagi. Hal berapa mila bol lagi? Kuti kuti na mila ini na. Hal berapa mila bisu tadi apply tu. Tu ide tu je. Bui putih tu le mila pertama je. Inaga mila elu je. Hal berapa na? Inaga mila elu je. Ia ibi.
tu ita dole ede caka tu waldu tadi kuti marana itu tu aji pura mari di ikhlasnya boleh bi aji hal pura mari di itu tu ta ase patro bi mari bo ya wajib de patro aji mari bo ina kana patro ina kana mari bo patro dole ina kana hal pura mari bo itu tera naca bol nanti boleh karena ini mana patro hal pura mari tak boleh ini tera tu Hayal malam di situ pai, bahwa patro lagi nak mari kau. Nah, malam di situ patro tu fal bermari kau lagi nak rata yang nak. So, nak kena fal bermari kau. Itu di situ caru mari kau, caru malam di situ. Itu ya, caru fal bermari di situ. Itu ya, mahu budi apply kau. So, last tak sabi, abang ni kan fal bermari kau. Ini kan mari kau. Thank you. Guys, boleh boleh situ kerja, kamu boleh boleh.
또 얼어가지고 이제 공무원도 얼어가지고 이제 부조를 나가야나 백화식 후에 부조를 해도 그래도 기업 때도 공부하면 안 하세요 니긴 안 해놨지 그리고 이제 식구하기 전에 나간 부리고 해 이제 이신가을 해서 또 이제 이신가을 해서 힘들어가야 돼. 무조건 가볼라게 무슨가 있나해 똑불나나 까불나 가도 이사 비교를 해 떼서다 바로 이사 비교를 해 이나 가도 까불게 똑불게 가볼라게 这是我都不过来了这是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 这
Hello guys, finally call punjie radio je se to moi asat baca ke thuna enaga na moi ase to apni han je moi enaga dikai je se mola life to enaga ase koi na na to video to ate bra enoi jabo bye bye thank you for watching my video